jam 1.40 pagi, hasil daripada rondaan sepadu Task Force COVID-19 di antara pasukan polis Diraja Brunei dan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei telah berhasil menemui longgokan kotak yang ditinggalkan di kawasan industri Kampung Lemapas. Hasil daripada pemeriksaan lanjut telah menjumpai 300 karton rokok yang dipercayai cuba diseludup ke dalam negara Brunei Darussalam. Kesemua barang tegahan telah dibawa ke Balai Polis Kampung Air bagi siasatan lanjut. Kes ini akan diambil alih siasatan oleh Jabatan Kastam dan Excise Diraja. Dalam hal ini, pasukan polis Diraja Brunei ingin mengingatkan orang ramai agar sentiasa mematuhi peraturan-peraturan di negara Brunei Darussalam.